Prihatin at Grand Season merupakan satu lagi inisiatif oleh Kementerian Wilayah Persekutuan bagi menangani permasalahan rakyat yang terkesan sejak pandemik COVID-19 melanda negara. Idea Cetusan Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Town Planner Anwar Musa ini dimulakan secara rasmi di Hotel Grand Season Kuala Lumpur pada 15 Julai 2021. Rumah Prihatin at Grand Season dibahagikan kepada 6 komponen utama di mana setiap inisiatif ini mempunyai fungsi tersendiri untuk membantu warga wilayah persekutuan yang memerlukan. Dapur Prihatin merupakan dapur berpusat untuk menyediakan makanan percuma kepada golongan fakir miskin, gelandangan, petugas barisan hadapan, musafir dan mereka yang tidak berkemampuan. Kira-kira 1,000 pek makanan disediakan setiap hari untuk diedarkan ke lokasi yang terpilih. Bilik penginapan Prihatin menyediakan 300 bilik penginapan tersedia bagi golongan musafir, petugas barisan hadapan atau mana-mana pihak yang memerlukan penginapan sementara di Kuala Lumpur. Bilik penginapan ini berkonsep mampu bayar dengan kadar sewaan serendah RM30 Malaysia sehari. Pusat Gerakan Jejak Prihatin berfungsi sebagai one-stop center bagi menerima maklumat berkenaan golongan miskin bandar agar sukarelawan Privo, Majlis Perwakilan Penduduk Wilayah Persekutuan dan NGO turun padang untuk menyantuni kumpulan sasar tersebut bagi memastikan bantuan yang diperlukan dapat dikenalpasti dan dibantu sewajarnya. Food Bank Prihatin adalah usaha untuk memberi sumbangan makanan kering kepada golongan rentan bandar yang memerlukan melalui Majlis Perwakilan Penduduk dan Sukarelawan. Sumbangan daripada badan korporat, NGO dan lain-lain untuk tujuan Food Bank ini amat dialu-alukan. Khidmat Kesihatan Mental Prihatin menjalankan sesi kaunseling secara outpatient kepada individu, keluarga atau kelompok masyarakat yang memerlukan sokongan emosi. Khidmat ini dilaksanakan dengan penuh kerahsiaan oleh kaunselor dan doktor bertauliah. Khidmat vaksinasi Prihatin dibuka kepada golongan OKU, warga emas, golongan rentan, peniaga, penjaja, gelandangan dan komuniti sekitar yang belum mempunyai temujanji di mana-mana PPV. Selama 2 minggu beroperasi, lebih 6,000 suntikan telah diberikan bagi mencapai misi seramai mungkin penduduk di wilayah persekutuan berjaya divaksinasi. Kepada warga wilayah persekutuan yang memerlukan bantuan berkaitan dengan mana-mana inisiatif yang disebutkan tadi, boleh menghubungi talian hotline ini untuk pertanyaan lanjut.